Sementara itu, Kementerian Luar dalam kenyataan mengesahkan tiada rakyat Malaysia dilaporkan cedera akibat taufan Mangkhut yang membadai beberapa kawasan di Filipina pada Sabtu dan Ahad lepas. Dinyatakan keadaan di kawasan yang terjejas masih lagi tidak selamat. Justeru seluruh rakyat Malaysia dinasihat menangguhkan perjalanan yang tidak mustahak ke lokasi terlibat. Kementerian Luar menerusi kedutaan besar Malaysia di Manila juga Konsulat Jeneral di Davao, Mindanao sedang memantau rapi keadaan ini. Kedutaan Besar Malaysia juga berhubung rapat dengan pihak berkuasa tempatan bagi mendapatkan pandangan dan maklumat terkini. Warga Malaysia yang berada di kawasan terjejas dan memerlukan bantuan pihak kedutaan boleh menghubungi Kedutaan Besar Malaysia di Manila atau Konsulat Jeneral di Davao, Mindanao.